Okey, selamat datang semua. Hari ini kita nak uh, kita nak cuba rungkai satu isu yang tengah hangat sikit. Pasal Menteri Ekonomi kita kan, Datuk Seri Rafizi Ramli. Ha, -ha betul tu. Ada cakap-cakap uh, kabar angin lah, yang dia mungkin nak letak jawatan. Bukan satu, tapi dua jawatan penting. Timbalan Presiden PKR dan juga Uh, menteri banyak spekulasi ni yeah. kita ada sumber dari sinar harian kan tarikh 4 dan 5 Mei ya yeah, betul jadi jom kita cuba fahamkan apa sebenarnya yang berlaku di sebalik semua ni apa puncanya siapa kata apa okey cerita ni macam uh, dia mula timbul lepas pemilihan parti baru-baru ni ramai orang yang rapat dengan Rafizi uh, kalah uh, ah yeah. ya itu memang titik permulaan yang banyak disebut lepas tu ada laporan media kata Rafizi sendiri macam macam mana nak cakap eh macam bagi hint lah nak undur. Masa bila tu? Masa dia jumpa penyokong dia lepas mesyuarat majlis pimpinan pusat PKR, MPP tu pada 23 April. Oh, lepas mesyuarat penting tu. Dan ada lagi kan? Ha ah, akhbar tu tambah lagi cerita. Kononnya Rafizi ni mm dia tak berapa puas hati dengan sistem pemilihan parti. Tak puas hati macam mana tu? Sampai dia cadangkan nak buat audit guna syarikat luar negara pula tu. Hmm, itu macam serius bunyinya. Menunjukkan mungkin ada isu dalaman yang uh, lebih dalam pasal proses pemilihan tu sendirilah agaknya. Boleh jadi, tapi macam biasalah dalam politik ni kan. Ada cerita, mesti ada yang menafikan. Mesti ada punya. Siapa yang tampil nafikan? Ada exco Selangor, Dr. Muhammad Ngah. Dia kata Dawaan Rafizi nak letak jawatan ni dia cakap mustahil. Mustahil terus eh. Apa alasan dia? Dia nampak Rafizi ni seorang yang rasional, ada prinsip kuat. Jadi takkanlah dia mudah patah semangat uh, hanya sebab kawan-kawan dia kalah pemilihan. Macam itulah pandangan Fahmi menarik itu cara dia susun hujah. Dia puji Rafizi lepas tu dia macam, alihkan perhatian sikit kan. Macam mana tu? Iyalah, dia kata mungkin spekulasi ni datang dari luar nak goyang PKR atau... Mungkin juga orang dalam parti sendiri yang tak sebulu dengan Rafizi. Ah, betul. Dia letakkan dalam kerangka macam ada serangan atau perebutan kuasa sama ada dari luar atau dalam. Jadi, ia bukan sekadar Rafizi mungkin tak puas hati tapi lebih kepada ada pihak lain main peranan. Satu naratif yang uh, cuba dibina lah agaknya. Tepat sekali. Itu satu cara nak tengok situasi ni. Okey, selain Fahmingah, ada penjelasan rasmi lain tak dari pihak atasan ke? Ada. Perdana Menteri sendiri, Datuk Seri Anwar Ibrahim, dah jelaskan. Dia kata Rafizi cuma ambil cuti panjang. Cuti, bukan letak jawatan. Haah, uh -huh. cuti panjang sampai hujung bulan ni, 31 Mei, atas sebab peribadi katanya. Dan PM tegaskan kerja kerajaan tak terjejas pun. Okey, itu penjelasan rasmi dari PM ada lagi. Ada juga Setiausaha Politik Menteri Kewangan Muhammad Kamil Abdul Munim, dia pun nafikan secara ringkas je cerita pasal letak jawatan ni. Hmm. Jadi ada penafian rasmi tapi kan, kadang-kadang cerita politik ni banyak lapisan. Betul tu. Macam ada satu lagi pandangan dari Izwal Dimoni, dia ni bekas Setiausaha Koordinasi Penerangan PKR. Apa pula pandangan dia? Lain sikit ke? Dia bagi satu angle lain. Dia kata mungkin juga khabar angin ni ada kaitan dengan uh, isu kesihatan Rafizi. Oh, faktor kesihatan pula? Ya. Jadi, ini tambah lagi satu kemungkinan kenapa dia bercuti panjang dan kenapa spekulasi ni boleh timbul. Bukan politik je, mungkin ada hal peribadi, kesihatan. Jadi, bukan semata-mata sebab tak puas hati dengan pemilihan atau sebab orang lain serang dia lah. Kompleks juga ni. Memang. Dan kalau kita cakap pasal pemilihan tu kan, yeah. kena ingat juga memang ada sedikit uh, drama lah masa pemilihan tu. Maksudnya? Ada beberapa cabang PKR yang kena buat pemilihan semula sebab ada bantahan. Macam dekat Selayang, Jempol, Pasir Salak. Oh, jadi memang ada isu lah dengan proses tu. Haa, uh -huh. tarikh pencalonan untuk MPP pun kena jadual semula. Jadi ini macam mengesahkan sikit lah memang ada benda tak kena dengan pemilihan tu. Jadi rasa tak puas hati tu mungkin berasas jugalah sikit sebanyak. Boleh jadi. Dan yang menariknya, Fahmingah tadi tu. Kenapa dengan dia? Yang kuat pertahankan Rafizi tadi tu kan. Dia sendiri pun sebenarnya tewas jawatan timbalan ketua cabang kat Petaling Jaya. Eh, ya ke? Ya. Dan dia sendiri minta undi dikira semula. Wah, ini macam ironi sikit lah kan. Dia pertahankan Rafizi tapi dia sendiri pun hadapi isu dalam pemilihan tu. Betul. Ini macam tunjukkan yang rasa tak puas hati atau tak kena tu mungkin wujud di peringkat akar umbi juga. Bukan habar angin semata-mata. Jadi kalau kita kumpul semua ni, nampak macam banyak sangat cerita yang simpang siuh. Penafian ada. Tapi spekulasi dan isu dalaman pun nampak macam ada asas juga. Memang kompleks situasinya. Walaupun dah ada penafian rasmi, cerita pasal kedudukan Rafizi ni, ia tetap buat orang tertanya-tanya kan, apa sebenarnya dinamik dalaman PKR sekarang lepas pemilihan tu? Dan kesannya bukan setakat dalam parti je kan? Betul. Ia sentuh juga soal kestabilan kepimpinan dalam kerajaan. Jadi mungkin betul lah hasil audit pemilihan yang katanya nak keluar awal Mei ni, ya. Yeah. mungkin boleh bagi sedikit pencerahan atau sekurang-kurangnya redakan sikit spekulasi liar ni. Kita tunggulah. Hmm. Jadi lepas kita dengar semua pandangan dan cerita ni, ia tinggalkan satu persoalan yang menarik untuk anda semua fikirkan sejenak. Apa dia tu? Macam mana agaknya cuti panjang seorang tokoh politik utama macam Rafizi ni boleh cetuskan begitu banyak spekulasi, tafsiran yang macam-macam dalam landskap politik kita? Hmm, menarik soalan tu. Dan apa agaknya yang kita boleh belajar daripada situasi ni? Mungkin pasal peranan komunikasi pasal persepsi dan mungkin juga pasal seni main teka-teki dalam dunia politik ni sesuatu untuk kita renungkan bersama